Ya, kita nak sokok kalau pakai mask. Alamak. Tapi boleh, kita boleh switch scene kan? Kalau you nak, siang boleh kan? Boleh je, ha. Kalau tu Mike, come on Mike. Nak main basikal Mike. Kau nak main apa, buat apa? Main basikal. Kau nak jadi cluster basikal pula? Tak, gada-gada lah, gada-gada cluster-cluster. Kita orang dah samak semua. Weh, pantat. Eh, pantat. Bila kita di counter. Ji, ini kaunter tu. Sebab kedai ni aku akan buat kecil je. Dia kaunter dekat tempat makan depan itu je. Yang ni? 20 ni tak ada orang. Biji ni. Kita memang tak pernah ikut biji buat kita. Smart buy. Amy jadi apa ni buy? Macam mana dia bawa kereta dia boleh dapat? Macam mana pejabat ni? Buat apa? Tengah syuting sendiri. Dah sana tu. Jadi pun cari office je kan? Cuma dia boleh buat name card tu. Cuma dia boleh buat name card. Name card kan dia tulis. Name card? Alamat. Alamat? Alamat? Ya, macam mana dia dapat alamat tu? Source dia? Ya. Siapa yang bagi dia alamat? Mesti Remy yang bagi. Pergi cari balik. Baca balik yang... Cari sos dia, alamat dia kad ke, kertas ke? Signboard. Tak pernah signboard. Dia cuma bagi tahu ini. Angka cinta. Pergilah interview. Tak boleh lah, esok aku pakai mask. Macam mana esok aku pakai mask? Okay, salam kat Mike. Mike tengah buat shot tu. Karang. Yo, Michael memang karang. Karang, karang kau salah dialog, dia sebat lah karang. You now pergi tukar baju kat dalam. Yeah. Okay, Lala kena salam. Ada Lala dalam ni. Zalif. Woi, Zalif. Tak, dekat kafe. Dah kerja ofis? Dia habis kerja ofis kot. Ya, yeah, kot. Salam. Merki dekat set lagi satu. Kontan dia 11. Adakah saya masuk AKN apa ni? Aha.
Wow. Kenapa dia menjadi pengemis? Awak tengoklah dari awal, awak tahulah kenapa. Slip seluar? Hmm. Saya sebenarnya trademark Remy. Tak slip seluar. Tapi terbuka, ya ke? Jerman karakter Remy lah. Hello. Ha, jadi dia tidur lah. Bila dah kalah, kena tidur. Muka 80 kan? Maksudnya kalau saya buat cerita Ro'o boleh lah kan? Boleh buat cerita Ro'o lah saya. Semalam saya dengar Manchester United menang dan saya dengar Manchester United sekarang nombor 1 dalam league. Awak yang tanya 7 hari minta ikut tu, ada ke tak ada, awak adakan muka awak dulu baru saya boleh jawab soalan awak. Apa benda ni? Ah, whatever lah. Malas nak jawab. Lukman ada, Hakim ada, Gigi ada, Mariani ada, Mak Nomah ada, Indah ada. Semua ada kat sini. Pak Azad dekat KL lah. Terima kasih orang Indonesia. Live dengan Lala tak live? Confused. Hujan. Macam mana bila syuting? Tak melatah. Mungkin nak ngurat. Ye, yeah, minta izin tu. Boleh ngurat, ah? Ngurat lah, boleh je. Tak elok lah bot. Tukar. Yes, ada ni lah, ada bubble lah. Bang. Tuan faham PKP lah? Shankoi. Shankoi? Shankoi? Bobinya. Shankoi tu bang. Tak tahu. Kau mana boleh potong rambut? Ha? Mana boleh potong rambut? Sebab haram. Hai. Dip dia masukkan garam sejuk rasa. Kalau kau tanya aku. Cakap besar? Besar. Besar. Cinta besarnya cinta ini. Jiwa dan rara. So, what? Bang, kau boleh buka kan? Kat aku? Bang. Indahnya perjalanan ini. Bang, what?
tak bisa aku jelaskan. Kenapa aku tak tanya telefon kat sini ya? Kenapa aku tak terima kat sini? Tak kat sini, Sini boleh cakap. Imbas dulu. Eh, azan dulu. Kata lain. Eh, lewe yang azan dulu. Nak tengok logo skala kereta ada? Eh, jangan azan dulu.